responda. Iya, di satu. Di dia dah masuk. Ah, satu Everus. Syah. Astaga. Everus kami meeting. Meeting buru ni Everus ni buru. Oh, tengok. Helmet aku hilang eh. Bila dia change lah. Celah L, cek. Ada bodoh. Tarik kita. Top kita eh, jaga backstep eh. Jadi tank. Apek je belakang ni tak. Ui. Excuse me, no apek eh, limus eh. Ada lah. Makan babi. Kena. Eh. Alamak, tengok lah. Mama, tengok ah. Gimana? Bos. Bawah ni. Tadi satu, tadi. Tadi. 4-0. Oh, kita rejoin masih bagus ah. Hmm. Paman. Baik. Ni try. Mana Pak Man? Ah, Man. Ya, stop ya, stop dulu orang ada Everos eh. Habis agak dia tahu kau delete. Yang pergi. Eh, apa yang jadi kau? Dah puput. Dah thank you pun buat. Thank you and love you. Welcome, welcome. Kopi atau Milo? Milo kopi. Alright. Ah, duduk war respawn. Mati semua. Mati. Dada ada. Nero ada. Dada. Nero. Dada. Dada. Semua. Oh, house. Belakang gila, belakang. Eh, sakit. Siapa L masuk L, dia masuk L. Ada. Dah. Nice. Mid. Ini top. Apa dia? T eh. T. Ya. Yang ada skin semua tolong buka eh. Cici. Oh lama 23. Senang kocak. Dia tu rumah aku pun ahek. Woi, siapa kat sini? Eh, kau ada satu. Ada. Dekat tank ada. Ada lagi ya? Tak. Eh, dalam air. Ke belakang kan? Ha? Parik-parik kita. Oh. My Everus ada lah. Mongok lah. Go. Ke mana boleh leak ni sekejap lah. Wuih, pedih siap ti. Eh, dah tak sharp lah. Apa? Itu first miss. Dia biar dua dia kat ni kali. Bo datang bo. Aku kami meha dia. Mampi kau. T ada. L masuk. Eh, T ada T. T pergi Didi. Mati lah dia. Ada. Tu dia pun tu lah. Tiga dia. Ui, dia lag.
Babi? Kala. Mana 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 mana. Ni Everus ni macam yal. Eh, boss ni. Ebo. Mindset kan? Eh, dekat T eh. Eh. Bukan ni reset. Defuse. Sorry man, sorry man. Dia terus spam. Hmm. Aku speak it, eh, aku pre kat dia pasal ada camera. Oh, gila. Eh, bros mana? Apa? Oh, dah mati. Oh, boh, marah. Oh, bos, gila. Ay, aku marah ni. Siapa ni? Kau ikut sibuk lah. Semua buka skin sekarang. Alah, malekir kat kiri kau, Sean. Lari, lari. Kotak ramai, kotak ramai. Kotak kejar kau. M4 elite. Berapa tinggi dia? L ramai. Tolong budiman. LDD. Ramai ah. Elok tu. Tu bos buat apa? Kau tengok bos buat apa? Dekat. Dia chat type. Dekat kau, bos. Makan. Alah. Dah lain. Kak. Jangan lu lah. Mantap dah. Dah lu. Jangan dulu, jangan dulu. Dua hit. Gini, dengar berlari. Dengar berlari. Bullet aku dah tak habis ya. Pistol. Pistol lah, kau kan makro. Okay, nice. Kau ajar dah, bos. Eh, Sean Lillian suruh kick. Tadi orang suruh kick, tak nak banggang. Tak nak masuk. Cakap dah. Dah cakap ending. Terus tembak eh. Pakman ni spy dia. Tahu, bye. Pakman ni spy dia. Pakman ke boss? Jauh lah, ping. Pakman ke boss ni tu? Tuh, ping siapa paling dekat? 11. Berapa eh, bukan aku eh. Kau. Kamu boss. Tahu lah ni. Kau tengok bola, aku dah cakap kau. Tak ah. Tahu pun penting ke? Habis pula. Aku blok siapa tu? Eh, top kita. Bos, cover tu. Di situ lah dia duduk. L satu L. L keluar. T. Bos, kau free, kau mati bos. Jangan free. Dah kau bos. Dua tu dah oren. Ya bro, dah oren. Apa man? Main hari-hari ingam lah lemak. L. Didi, dia pergi Didi. Dia kat Didi, kat T. Kotak Didi. Bom. X kotak Didi. Mati. Marah eh. Tak, bos ke dia memang patikkan diri. Tapi dia GT dengan orang aku rasa. Tak apalah. Stop bos. Okay, baru dengar suara Ethan. Huh? 7-11. 4-5. Bos, cover lah bos. Aku nak rasa ni. Rush bot.
tak tahu eh. Apa kamu kat sepul sekarang ni? Aku tak tahu. Minta tengok eh kan. LLL. Kar datang. Bos kunci bos. Camp di luar, dia main camp eh. Mak. Alamak, Pak Man. Man tak main CC apa dia? Missing. Tak apa-apa, dah lama tak biasa lah. Kau bau for the game kot kau main ni. Lama kau beli yang 30 tu. Ti. Paling bomb je. Ti yang sekat ti. Paling bomb. Eh, tolong aku nak mat. Boy, aku ada yang kau rasa aku. Balik, dia orang care, mati. Aku nak tembak kiri kan, tempat mana. Tengok, ingat. SS dan TT. Buka satu ambil lah. Budi ni. Hey boss, eh. Ambil satu budak. Lagi ras tak habis, saya ras tak habis. Halim. Let's go, Ray. Apa ni? Flick! Oh, dia pre lah. Flick! You know not pre! Flick dulu. Alasan tak kong dia lama. Apa, host? Aku tak update sana pula, host. Bro. Eh, ni Uzi Jaguar tak ada recoil eh. Respawn dia, bos. Belakang ni bodoh. Aku yang kena. Belakang kat Didi. Oh, mak sebelah dia. Aku mati. Dia rata pigman lagi. Haa ya. Bos. Info gila. Tank ketua. Dua je. Oh, Alad Duhu ni. Cakap thank you ni. L2. Lagi little. L2. Satu lagi L. Eh, kanat bekerja.